Okay, Bancik sekarang berada di kawasan yang paling cantik di dalam New Extension. Ini adalah bonus kepada yang melihat Bancik live sehingga ke akhir. Kalau dekat depan tu adalah Kaabah. Okay, kita dah beli tiket bas. Dekat sini pun kita dah diberi dengan buka puasa Ustaz. Ni bekas buka puasa kita dah diberi di Gama Kulma. Okey. Tengok layanan pun bagus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Subscribe. Like. Share. Okey. Jom sawi doa umrah. InsyaAllah. Bayangkan diorang ni semua umrah di musim bulan Ramadan, iaitu bersama-sama dengan fadilat dia bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah. Amin. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bancik di mana sekarang? Bancik berada di Jamrat. Jamrat ni di bulan Ramadan ni dibuat tempat parking kereta untuk orang menuju ke Masjidil Haram. Kalau kita tengok kat sini, banyak kereta sedang menuju sekarang ni bawa lepas waktu asar. Kejap lagi kita nak berbuka di Masjidil Haram. Jom ikut Bancik ke Masjidil Haram melalui checkpoint Jamrat. Kalau tengok kat belakang ni, Jamrat ni besar sebenarnya, bukan kecil . Kalau siapa-siapa yang pernah hadir ke sini, tahulah keluasan Jamrat ni. Kalau siapa-siapa yang tak pernah melakukan ibadah haji, insyaAllah kita doakan sama-sama semua kita, daripada kita semua dapat menunaikan haji dalam waktu yang terdekat. Okey, jom. Tapi sebelum tu, Bancik merayu, sila subscribe, like and share video Bancik supaya Bancik lebih bersemangat untuk terus buat vlog tentang Kota Mekah. InsyaAllah. Jom ikut Bancik. Okay, alhamdulillah cuaca hari ni agak mendung. Ada hujan rintik-rintik. Kalau kita tengok dekat cermin kereta ni, dah hujan sikit-sikit. Okay, kita dah sampai area parking dekat sini. Tadi Bancik sebenarnya ambil opening Bancik di situ, di pintu masuk Jamrat. Jauh sikit, baik parking. Bancik parking dekat-dekat. Okay, kat depan tu bas yang akan kita gunakan untuk ke Masjidil Haram. Tapi sebelum tu kita kena ada permit. Okay, kita kena ada permit untuk ke Masjidil Haram, iaitu permit di tempah ataupun diluluskan di Itmarna. Situlah dia punya aplikasi di Itmarna. Okey. Ini aplikasi dia. Okey, ini aplikasi dia. Kita tengok dekat handphone Bancik. Ini Itmarna. Kita boleh tengok dekat sini permit kita. Okay, permit kita asar, maghrib dan isyak. Okay, ni permit untuk maghrib sekali dengan berbuka. Ini permit untuk isyak sekali untuk terawih. Okay, jom kita menuju ke Mekah. Tu signboard dia. Mesti rasa teruja kan? Nak ikut Bancik. Sebelum tu kita tengok keindahan di pinggir kota Mekah, iaitu di Jamrat. Siapa yang pernah datang haji pasti merindui detik-detik ini ataupun kawasan ini. Ni bas daripada Zhongtong. Bas daripada China.
Sebelum tu kita kena pergi kemah dia dulu. Kita kena register, kita kena ambil tiket. Ha, ni bas Zotong. Banyak bas yang standby. Ha, sebab dikatakan Masjidil Haram sekarang menambah kapasiti. Kapasiti orang umrah dan juga kapasiti untuk solat di Masjidil Haram. Ah, tu kemah dia. Kita kena berkumpul kat situ dulu. Kita kena bayar tiket bas. Ah, sambil tu kita tengok. Inilah kawasan dia. Bas dah standby. Kita harapkan hujan ni lebat. Ha, supaya Bancik boleh tunjuk kembali situasi hujan di Masjidil Haram. Okay, Bancik nak masuk kemah dulu. Ada checkpoint. Bancik tutup sekejap kamera. Kita roll sekejap lagi. Okay, beginilah keadaan di dalam. Serba sedikit. Bancik tak boleh tunjuk lama-lama. Inilah kemah dia. Okay, kita dah beli tiket bas. Dekat sini pun kita dah diberi dengan buka puasa, iftar. Ni bekas buka puasa kita dah diberi di Kama Kulma. Okey. Tengok layanan pun bagus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey. Ni kita naik bas Zotong. Assalamualaikum. Okay, di dalam bas pun kita kena ada tulis kat sini, please do not sit, jangan duduk. Yang ni duduk berpasang-pasangan, keluarga, ahli keluarga dia boleh rapat-rapat. Okay, kebanyakannya orang pakai ihram eh. Bancik seorang dia pakai baju biasa untuk ke Masjidil Haram. Assalamualaikum. Okay, kita duduk dekat sini. Alhamdulillah, bas yang cukup selesa, bersih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe, like, share. Okay, jom sawi doa umrah. InsyaAllah. Bayangkan diorang ni semua umrah di musim bulan Ramadan, iaitu bersama-sama dengan fadilat dia, bersama-sama dengan Rasulullah SAW. InsyaAllah. Amin. Okay, kita tinggalkan sekejap. Kita sampai ke haram nanti. Okay, tengok betapa banyaknya bas yang tengah standby. Dan yang paling utama, biasanya bas-bas dekat sini melalui jalan yang berbeza daripada jalan yang daripada kegunaan kenderaan awam yang lain. Dia ada terowong dia khas. Semua dia khas. Sekarang ni kalau di checkpoint Jamrat, kita akan orang cakap melepasi satu terowong dan akan terus tembus ke kawasan Sa'i dan juga orang cakap kawasan Sa'i, iaitu kawasan Safa dan Marwah. Kejap lagi, kalau Bancik boleh roll kamera, Bancik roll. Bancik akan buat yang terbaik untuk anda semua, untuk merasai sendiri apa yang terbaru dan terkini di Masjidil Haram. Okay, jom. Alhamdulillah. Ni kita dah nak memasuki terowong. Bancik sebenarnya pernah jalan kaki dalam terowong ni satu ketika dulu, semasa tahun pertama Bancik berada di sini, untuk orang cakap untuk solat hari raya Aidilfitri. Masa tu Bancik dah terlewat untuk ke haram. Public transport semua dah tak boleh masuk ke dalam. Taksi-taksi semua dah tak boleh masuk ke dalam. Bas pun dah tak ada. Kerana Masjidil Haram ketika tu dah penuh. Tetapi Bancik dan keluarga Bancik mengambil langkah. Alang-alang dah sampai, kita jalan kaki dah dalam terowong ni. Bayangkan kepanasan dalam terowong ni. Terowong ni panjang juga sebenarnya.
ambil kereta polis lalu. Okay, kita dah nampak menara jam di situ. Kalau dekat sini adalah sebenarnya Jabat Buku Boys. Orang cakap kat sini adalah istana. Kita akan berhenti kat sini. Okay, kita dah sampai kat sini. Semua turun bas akan masuk kawasan pagar macam ni. Dia terus kita tembus ke belakang. Dekat depan tu kita boleh tengok tempat sa'i, Safa dan Marwah. Okay, sekarang kita berada di Zamzam Sabil. Kalau kita tengok ni ada time operasi daripada pukul 6 pagi sampai 12, pukul 4 petang sampai pukul 11, tapi sebenarnya telah lama ditutup. Ini adalah kawasan Zamzam Sabil yang dikatakan ini adalah saluran yang direct daripada telaga. Jadi dekat sinilah kalau kita boleh tengok orang mandi, orang kumpulkan air secara banyak-banyak, kumpulkan zam-zam. Dan di sebelah Zam-Zam Sabil ni adalah dikatakan juga tempat kelahiran Nabi. Satu ketika dulu ada yang mengatakan dia dijadikan ladang unta ataupun kandang unta, tetapi mendapat tentangan daripada orang ramai, dijadikan perpustakaan. Inilah orang cakap tempat, insya-Allah dikatakan tempat kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kalau ikutkan daripada sini memang tak ada lah. Memang tiada nas yang mengatakan inilah tempat kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, kalau kita tengok dekat depan kita ni adalah tandas untuk jemaah umrah. Yalah, sebenarnya tandas ni untuk semua, tapi untuk Ramadan kali ini hanya digunakan oleh jemaah umrah. Kepada solat, semuanya guna tandas yang berbeza. Ini tandas yang betul-betul berada belakang tempat sa'i dan juga cakap tempat sa'i, iaitu Marwah dan juga Safa. Keluar je pintu Marwah, terus jumpa toilet ni. Jangan risau kalau siapa-siapa yang rasa tengah-tengah sa'i tu rasa nak buang hajat, boleh je keluar terus. Ramai juga sebenarnya yang bertanya, Bancik, boleh tak Bancik tunjuk betul-betul area tandas kalau kita berumrah ataupun kita sa'i paling terdekat. Kalau kita tengok situ, itulah pintu Marwah. Bancik tak boleh ke sana sebab Bancik hanya permit solat. Keluar je pintu Marwah, naik daki je atas bukit, kita akan keluar terus pergi ke tandas. Kat sinilah tandas, kalau orang panggil kat sini hammam kalau bahasa Arab dia. Ni khas untuk orang umrah sahaja sekarang ni. Tu Al Marwah Gate. Jadi lepas ni jangan risau, dekat je sebenarnya tandas. Jadi kita boleh buang hajat. Jangan tunggu-tunggu lagi ataupun jangan hold. Nanti jadi masalah lain. Okay, perjalanan yang agak jauh juga sebenarnya. Berpeluh juga waktu-waktu solat ni. Orang cakap waktu-waktu Ramadan ni. Okay, boleh melihat Bancik berpeluh. Bancik dah sampai ke new extension di area belakang. Macam biasa, Bancik akan pergi ke toilet dulu untuk ambil air semayang, ambil wuduk sebelum masuk ke dalam. Okey, kita jumpa kejap lagi. Okey, Bancik dah masuk ke kawasan tandas, iaitu toilet. Bancik dah buat dah review mengenai tandas di Masjidil Haram. Kalau siapa-siapa yang belum tengok, boleh pergi dekat previous ataupun vlog Bancik yang sebelum ini. Okey, Bancik nak ambil wuduk dulu. Okay, jangan risau eh. Biasanya toilet ada lift dekat Masjidil Haram. Okay, hari tu Bancik dah buat vlog tentang toilet, iaitu toilet di Masjidil Haram. Ramai yang bertanya Bancik, Bancik dekat mana sebenarnya lokasi toilet? Dekat mana lokasi toilet? Dekat mana lokasi toilet? Sebenarnya lokasi toilet dia memang ada di merata-rata. Kalau di belakang ni memang banyak.
itu pintu utama King Abdullah Extension. Begitu tinggi dan megahnya. Dekat belakang tu, dekat Anjiat Emergency Hospital, ini adalah situasi terbaru. Belum siap lagi. Dekat tu ada toilet lagi. Dekat tu ada toilet lagi. Cuma bezanya lelaki dan perempuan. Lelaki warna biru, perempuan warna merah. Keluar je pintu utama, sebelah kanan dah ada toilet. Seperti biasa, sebabkan banyak polis, banci tutup sekejap kamera. Sebab biasalah, kita kena menghormati kerja pihak penguasa. Ni toilet lagi. Keluar je pintu utama. Cantik kan pintu utama Masjidil Haram King Abdullah New Extension. Banci akan dapatkan fakta berapa kaki kah pintu ini. Okay, akhirnya Banci dah sampai ke lokasi. Banci akan berbuka pada kali ini. Okay, apa yang ada di dalam bag ni semua, Banci dah buat vlog dah sebelum ni. Banci di vlog kali ini hanya nak tunjukkan daripada checkpoint ataupun daripada tempat perkumpulan di Jamrat. Kita dapat tengoklah keindahan Jamrat tadi, iaitu tempat melontar ketika musim haji. Kita boleh juga melihat Zam-Zam Sabil. Kita boleh juga melihat perpustakaan yang dikatakan rumah kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Kalau lurus tu sebenarnya kita boleh nampak Kaabah. Tapi Banci ingin mengakhiri Banci punya vlog kali ini di Dom King Abdullah. Ini akan dia buatkan dom yang boleh berfungsi, katanya boleh tutup buka. Nanti insyaAllah bila dah siap nanti kita akan melihat keindahan. Okey, Banci akhiri dengan ucapan terima kasih kerana melihat vlog Banci sehingga ke akhir. Akhir kalam macam biasa, sila subscribe, like and share supaya Banci lebih bersemangat untuk membuat vlog di Kota Mekah. Okey, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebentar lagi Banci akan rekod azan. Inilah pintu utama King Abdullah Extension dan saluran aircon dia. Okay, Banci sekarang berada di kawasan yang paling cantik di dalam New Extension. Ini adalah bonus kepada yang melihat Banci live sehingga ke akhir. Kalau dekat depan tu adalah Kaabah. Lurus sahaja daripada sini. Betul-betul bertentangan dengan pintu utama King Abdullah New Extension, iaitu kawasan Masjidil Haram yang baru. Okay, kalau kita perasan sekarang keadaan dah semakin gelap. Banci dapat rasakan hujan pada malam ini. Kalau hujan memang kira beruntung, kerana kita dapat double mak berdoa, iaitu di musim, di waktu hujan dan juga di bulan Ramadan yang indah ini, yang penuh barakah. Tengok pembahagian air zam-zam sedang dijalankan. Sebentar lagi waktu azan akan berkumandang.
Mom, too.